Mata red bag lagi. Nanti kita kaya, ay lah cover, lungi jika wala. Lungi jika wala, itu lo kaya, ngelap bro. Kaya naik bro. Aku lungi kukul lelap nih kota kaya. Eh, ada suara nama kaya. Mata lungi kukul mau bawa isa aja. Mata ini, mar. Ay, balang lo kire. Ini sini apa buah, sini apa buah. Oh, lungi kukul lelap kaya lungi. Ay lah, eh. Bu. Haa, dapu. Ini kita kudung putih, mana yang boleh kudung putih, bapu. Haa? Duitnya kuda. Enak kan tak tahu. Ayo, duit kalau nak goda tanelin. Ayo, goda goda tanelin kita kena. Kita lupa tu dalam tu. Muzi mana Musa? Mui Musa. Mui Musa kira. Mui Musa. Kalau tak kaya ni, apa bu? At muka erbang. Mui kan duit kaya kira kira. Malu nak ya? Kamu sampai lihat duit kaya berapa? Mui tu mau cara gimana? Ani kaya le duit kaya le kau nak kau nak mukia sih kau cedih kau tulis terici. Angat deh. Mitra bola aja. Ani kau nombli. Ye be kau nombli kuya. Jauh pun kau lagi. Tapi mau saya asyik rana asli. Tadi ye mana ha? Sari kau leh kau umri kau nak. Yeah.
ଆଉ ସେ ପିଲାକୁ ଜନ୍ମ ଦେଲା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ସେ ପିଲାକୁ ବି କେହି ନେଇଗଲା ଓ ବହୁତ